Asia Cybersecurity Exchange, AsiaCyberX, platform yang direka untuk menjadikan Malaysia sebagai hub keselamatan siber utama dunia, menyasar untuk melatih 240 pakar dalam tempoh setahun. Ia merupakan sebahagian usaha bagi menyokong keusahawanan dalam bidang keselamatan siber di samping memupuk tenaga mahir bagi memenuhi permintaan yang meningkat dalam bidang berkenaan. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia KKMM, Datuk Seri Jailani Johari berkata, tiga universiti pengajian awam dan lima universiti pengajian swasta sudah dikenal pasti untuk menyertai program itu selama enam minggu itu. Ladies and gentlemen, Malaysia's focus therefore includes empowerment programs to rapidly build capacity such as the pilot program to recruit 240 undergraduates from MDEC Premier Digital Tech Universities by 2018. And to maintain this momentum with developing more undergraduates through collaboration with the private sector. Another strategic initiative championed by MDEC to further develop the digital economy is the developmental program for critical cybersecurity. Jelasnya, inisiatif di bawah Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC itu memberi peluang kepada generasi muda untuk menceburi bidang keselamatan siber dan menjamin peluang pekerjaan pada masa depan. Ia bertepatan dengan sasaran mewujudkan 2,000 saintis data menjelang 2020. Bagi tujuan itu, sejumlah RM200 juta diperuntukkan kepada syarikat pemula yang berpotensi untuk berkembang dalam sektor keselamatan siber. Program itu akan disertai oleh pelajar tahun akhir jurusan Teknologi Maklumat IT yang berpeluang ditempatkan dalam syarikat yang berpotensi tinggi selepas tamat program berkenaan.